Masha. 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 Hari ni ah, kasi kena anak Vienna dulu eh, try latihan kat luar. Rico, Rico. Vienna. Sial, depan kamera. Sepak sampai kepala dia. Beli ya. Oh, hey. Elang, patut dia tengok. Mana patut elang, dia takut je. Benang, jangan takut benang, saya ada benang. Ulama elang tu. Benang. Dia takut lang. Benang. Dia tunuk eh. Benang. Dia kuat tadi yang megah tadi. Benang. Pergi sana terus. Pokok ada pokok. Nampak? Ha. Ada dapat pokok? Ada tak apa? Benang. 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 Tali dululah. Ni sudah okey lah ni. Dua hari saya lepaskan lah. Free file lah. Dua hari? Eh? Dua hari lah. Sabar oh. Weh orang muda eh. Okay. Enak kan? Sudah okey lah. Tak fly lah. Tak fly away man. Lu tengok Vena. Dia panang mana? Nampak helang tu? Ha. Ini panang tak guna. Itulah. Ayuh. Saya Rico lambat sikit. Dia sudah okey. Tapi dia panang atas lah. Helang lah mak. Burung dia boleh nampak helang jauh-jauh kan tau. Okey, sekarang ah ni saya tak ada tali lah. Tengok Vena dia free fly ke? Saya nangis ke nanti? Ha, dia fly away ke dia free fly? Ha, Vena ah. Vena! Mana? Batu eh? Aduh. Vena? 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 Mai, Vena? Ala. Vena. Dah baiklah. Hey. Baiklah. Dia pernah sikitlah. Ha. Dulu. Vena. Eh? Oi, Vena. Takut ni dalam batu dia. Syauke, you nak bawa dia Syauke? Selamat dia lah. Sudah lulus. Eh? Nah. Oh, tengkuk dia ni. Benar, kau takut saya lah. Ikutlah Lily fly. Ikutlah Syauke fly. Masih Syauke ikut bawa dia kan? Dia kenal lagi sebab first lah. Sebab dia tak ada terima lagi lah. Kaki lembik sikit. Ha? Siap-siap eh. Dia okey lah. Okey lah, berjaya lah. Vena. Jangan duduk. Berjaya. Jom free fly sekali eh. Tu ada. Nampak ni. Kita tahu. Vena. Vena. So macam mana perasaan? Apa? Perasaan you macam mana? Perasaan first time. Tapi kita ada Rico baik, tak apalah kan. Pipit hilang. Vena. Kasih dulu Vena eh. Lepas tu baru Basha kasih dia ikut Vena sekali terbang. Eh. Vena. Ui, jauh first time dia fly. Vena. Go. Vena looking. Sanggup. Mana? Pandai ini ada yellow sudah. Ha? Ini kasih dah free fly nampak. Okey.
Loki balik. Ah, dia nak pergi main sana Cong. Siapa? Cepat sama main lewat. Bola. Banyak burung hari ini. Ni happy tak ada sekolah ni ah, Pak. Balik sendiri. Jauh gila lah. Ben. Akar. Ben ah. Gede. Akar. Gede. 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 Gede! Syauke! Gede! Wah, Syauke pun suar gila lah dia. Gede! Akar! Redo! Akar! Gede! Ka? Syauke balik. Syauke sudah balik. More friend. Eh! Wiming sudah balik. Ni dah lama tak nampak ni. Han senyum baik nampak. Eh, ci, rindu Melaka dia. Hey, Koko. Hey, Koko. Koko. Hey, lu gigit saya pula lu. Hey, Syauke. Syauke. You kenal lagi ah budak ni? Syauke, ha? Kenal abang lagi ah? Ha? Syauke. Ha, noh, beza besar nampak. Oi. Syauke go. A few moment later. Vena. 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 Vena dah boleh free fire. Syauke. Vena. Hari ni lah. First time lah. First day. Kasih Vena. Eh. Gaduh dengan Syauke lah. Okay lah. Sama lah. Pasha lah. Tak payah tali dah. Pasha. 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 Tak payah recall-recall lagi. Tak payah recall lah, sudah okey lah. Haus lah, main lah. Baca. Sebab dia punya kawan kat sini, Vena. Dia tak lari. Baca eh. Baca first time tak payah tali lah. Terus lah buat. Buat recall kat rumah, terus lah kat dia plan. Ni hasil dia selepas recall. Hasil ni lah. Lepas ni, tak payah tali. Aduh. Baca, baiklah. Baca. Eh. Tak payah siapa Rico lagi lah eh. Basha. Basha. Sampai. Dia datang rumah habis sini.
Okey, sihir kasih kuat eh. Tak boleh lah. Belum kuat lagi lah Basya. Nanti dia kuat dia fly lah. Dua round, tiga round. Basya. Mana? Basya? What the fuck? What the fuck? Fuck you. Bye. Tangan kecau lah tu. Beran. Saya orang beri mana masak apa? Half hour later. Yo, get it. What's up, buddy? Basya? Basya? Bena? Jom, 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 let's go! Lagi satu siapa ni?